Selain itu, Anthony turut menyentuh soal dapatan dalam laporan tersebut yang menyentuh operasi Pusat Kawalan Trafik Udara Kuala Lumpur di mana ia menyatakan pegawai bertugas tidak menepati prosedur operasi standard. Dan susulan daripada laporan ini juga, saya telah mengarahkan Ketua Setiausaha Kementerian Pengangkutan untuk menubuhkan satu jawatan kuasa dawanaman untuk memberikan cadangan apakah bentuk tindakan yang boleh diambil kepada pegawai-pegawai air traffic controller yang bertugas pada ketika MH370 berlaku.